Hello guys, welcome back to my channel. Hari ini kita akan buat sausage black pepper mayonnaise. Jom kita buat. Don't forget to subscribe. Bahan-bahannya ialah sausage, apa sahaja jenama, bawang merah dan bawang putih, sedikit mayonis, serbuk lada hitam, dan sos berperisa cendawan atau tiram. Kita goreng dahulu semua sausage tadi sehingga siap. Nah, lepas siap sausage, kita buat yang ini pula. Goreng bawang-bawang tadi. Letak black pepper yang sudah dicampur dengan air, sos cendawan tadi, letak sedikit garam atau perasa, biarkan mayonis kita beraksi dan gaul sehingga sebati. Bila dah sebati, kita boleh letak sosis yang sudah digoreng tadi. Kalau rasa nak letak kicap masa ni pun boleh, sila adjust resepi anda sendiri. Sausage black pepper mayonnaise is done! Ha guys, ini close up menu kita hari ini. Coba aku rasa dulu. Okay. Sausage cukup masak, black pepper cukup terasa. Aku rasa macam mau makan lagi lah. Sedap sekali. Selamat mencoba rakan-rakan.